Kementerian Pendidikan Tinggi KPT tidak menghalang individu mahupun pihak tertentu memasuki universiti di negara ini. Bagaimanapun, kebenaran perlu diperoleh terlebih dahulu daripada pengurusan universiti dengan mematuhi peraturan dan syarat ditetapkan. Tetapi seperti kita sedia maklum, untuk masuk ke kawasan universiti ini, kena maklumlah kepada pihak pengurusan universiti. Mungkin ada breakdown communication apa semua. Jadi dalam hal ni saya dari segi kementerian kita memang harap supaya kedua-dua pihak boleh berjumpa dan diaturkan supaya dapat dibuat sekali lagi. Beliau mengulas berhubung dialog antara Presiden Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda Syed Saddiq Syed Abdul Rahman bersama pelajar UiTM yang gagal diadakan.